God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life. Assalamualaikum, bagi yang baru singgah di channel kami, selamat datang diucapkan, terima kasih kerana sudi singgah di channel kami. Kami hanya akan menyampaikan isu viral dan berita terkini sahaja. Isu viral dan berita terkini. Bicara kes Abid Leu, gambar dipercayai berunsur seksual adalah tangkap layar. Sumber berita diambil dari Harian Metro, ditulis oleh bernama Teh Nom, saksi ketujuh perbicaraan kes pendakwah Abid Irawan Ibrahim Leu atau Abid Leu hari ini menyambung keterangan dengan memberitahu mahkamah bahawa satu gambar dalam telefon bimbit dianalisisnya adalah daripada tangkap layar sebuah aplikasi perbualan. Juruanalisis kanan audio-video polis Diraja Malaysia, PDRM, Asisten Superintendan Latifah Abdul Aziz, 43, berkata, hasil analisis itu juga mendapati gambar yang dipercayai berunsur seksual itu bukan diambil oleh kamera telefon bimbit berkenaan. Beliau berkata, selain itu sistem telefon bimbit itu juga secara automatik menghasilkan satu nama fail untuk gambar berkenaan mengikut tarikh tangkap layar itu dibuat. Sekiranya gambar itu diambil daripada kamera telefon bimbit, laluan dalam susunan fail telefon bimbit akan berbeza dan akan wujud satu folder bernama DCIM menempatkan gambar itu. Manakala dalam gambar tangkap layar ini folder berkenaan tidak wujud, katanya dalam pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya Nur Azizah Mohamad di sini hari ini. Latifah berkata, tarikh tangkap layar itu dilakukan boleh ditentukan, iaitu pada 7 Ogos 2021. Nur Azizah, jadi, maksudnya gambar itu mesti berada di dalam barang kes sebelum tarikh 7 Ogos 2021. Latifah, ya, Magistrate Nur Ashraf Zulhani kemudian menetapkan perbicaraan disambung pada 21 hingga 23 Jun depan. Leu, 37, berdepan 11 pertuduhan, antaranya mengaibkan kehormatan seorang wanita berumur 40-an dengan menghantar perkataan dan gambar lucah ke nombor telefon mangsa melalui aplikasi WhatsApp antara Mac dan Jun 2021. Pertuduhan mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman maksimum penjara 5 tahun atau denda atau kedua-duanya, jika sabit kesalahan. Sekian sampai di sini sahaja video viral dan berita terkini kami pada kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share channel video kami. Jumpa lagi di video viral dan berita terkini yang seterusnya. Sekian dan terima kasih.